Tapi tengok tempat ni, yang tempat lah. Negeri kecut dah pun dah habis ni. Nah. Kesian naik ya. Dengan potong. Okey lah, potong lah. Satu kali potong semua. Tujuh nah, biji saja. Potong je. Jangan potong sekali. Tik, tik, potong. Tengok. Ada tujuh biji mah. Rekod satu kali. Tujuh biji. Dan ni tengok. Iban buang. Kencol dia. Senang kenal aja. Minat yang susah sikit lah. Kenal. Tak naik. Hmm, rasa dia memang okey. Boleh. Pizza. Oh, rasa oi. Koi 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 pergi dah pergi sana. Main lah boleh. Kami ah ni koi ke. Ah sui. Ah. Ah sui. Yo jik banyak lu. Jaga jaga jaga. Ha. Ha aku jangan aku dalam. Oi, ini. Oh, power power power. Oh, ini apa? Ini ke apa? Ikan apa? Ha, tukar pergi dia, Pak. Wah, lan ni. Rosak ni. Tak tahulah rosak apa. Ya, yeah, kadang duduk nampak tali. Bawa bawa bot. Pak, duduk. Pergi dah nampak tali tu. Power ni. Oh, dah stop. Dia tengah aduh. Tengok, agak serius lah ini. Yeah. Uyuh, uyuh. Bamanlah, bamai. Mai kiompek, mai kiompek. Man. Man. Dia bakal sini dulu tau. Tok, ikan ni tenggeri ya, ada size tu. Ada kena badan saja. Tapi rasa ada size tu. Rasa kena badan. Ini kena badan. Mungkin kena badan lah. Mai kiompek, mai kiompek. Bamanlah, take your time, take your time. Mama lai ha, tak apa. Nanti belanja makan dia. Ah, belanja buka puasa mah. Nanti ya. Ah. Ini ada Ameng ada, Acong ada sini terang. Ameng Acong ada. Kami pergi itu apa? Pasar Ramadan. Oh, syok. Oh. Banyak cewek. Ha, belum nampak ikan lagi. Sama guys. Mai chow tengok ya. Tengok semua penonton sini. Oh, semua penonton. Oh, oi tengok. Oh, ini budak. Oh. Ya, besar. Penonton tengah-tengah. Maman siu, maman siu main siang kuan, maman siu lagi. Man. Ah, dia tukar lagi, tukar. Kui. Pergi sana. Oh, dah balik lagi. Ah, dah lain lagi lah ya. Ah, tengok. Kena badan ada. Tapi tenggeri lah. Tenggeri, tekar. Dia tekar mah. Ujak ah. Ya. Hmm. Ayo. Man. Oh, tengok. Man. Oh, ni budak tengok. Aparat. Apa cakap? Hayaku McCarrel. Ah, jig apa? Dia apa? Jig Hayaku Redhead 80 gram. Ah, angler nama? Angler ah. Ah. Potato. Wajin lagi ya? Wajin. Hari ini wajin lah. Kau tahu pasal boleh kenalkan lah. Pasal itu bearing itu roller bearing mesti rosak. Sikit atau bunyi apa mau mel. Cacat cacat. Ais kacang. Balik sudah mau tukar bearing oh. Oh, balik tukar bearing lah. Oh, tukar bearing lah. Mai. Beli Stella lah dia. Ya, Stella terus. Kedai banyak lah. Mana ada banyak? Tu 5 ekor punya leh. Wah, lain ni. Oh, lain lah. Oi. Besar. Oh, eh, GT ya? GT.
Sagay. Oh, titi ada sagay. Oh, besar. Buka. Sambung. Oh, yo. Okay.